Kita pakat dengan IP ni atas dasar ni. Supaya kita nak jolak buah. Nak jolak buah, galah kita ni tak sabar. Dekat-dekat dah kalau buah di sini, dekat-dekat. Dekat-dekat. Apabila kita dapat sokongan daripada DAP, kita pakat dengan PKR, kita pakat dengan DAP, India sokong kita, China sokong kita, maka kita sambung galah kita. Bila kita sambung galah kita, kena buah bila kita jolak. Jadi soalnya sekarang ni adakah kita terhalus dengan DAP? Adakah DAP memerangi kita kerana pegangi agama kita? Jawabnya tidak. Adakah DAP menghalau kita daripada kampung halaman kita? Jawabnya tidak. Yang kedua, dalam peristiwa hijrah, siapa yang jadi penunjuk jalan kepada Nabi sehingga tertegaknya negara Islam? Orang kafir. Nama dia Abdullah bin Uraiqi. Dia ni kafir. Kenapa Nabi guna orang kafir? Dia nak ajar kita lah. Nabi minta tolong orang kafir. Nama Abdullah bin Uraiqi. Kerana nak ajar kita bahawa kita boleh bertahaluk dengan orang bukan Islam. Yang ketiga, ketika Nabi balik daripada Taif, Nabi nak masuk Mekah, orang Mekah nak bunuh Nabi. Nabi tak boleh masuk. Sehingga Nabi minta pertolongan daripada Mut'im bin Adi. Mut'im bin Adi ini pemimpin kufar Quraisy di Mekah. Mut'im bin Adi walaupun dia kafir. Yang keempat, Nabi pernah pinjam baju besi dan senjata yang banyak daripada Safwan bin Umayyah. Sedangkan Safwan bin Umayyah adalah seorang kufar. Dia orang kafir. Dia bukan orang Islam. Bila nak pergi perang tak cukup senjata. Dan inilah pakatan kita dengan DAP. Kita pakat dengan DAP ni atas dasar ni. Baik, kepada semua gerenda, kalau tak faham lagi, saya lukis ya. Saya lukis apa penjelasan daripada singa perampas. Okey, kita nak ambil buah mangga, buah pau. Wow ya. Harum ni. Jadi ni kita tak sapa. Jadi semasa PAS bersama dengan Pakatan Rakyat iaitu PR, dia perlukan galah untuk ambil buah pau. Jadi dia gunakan galah dia yang bernama DAP. Dia jolok buah, dia guna galah yang bernama DAP. Tapi dia kadang-kadang tak sapa juga. Sikit lagi tak sapa. Tak sapa. Dia tak sapa. Jadi buah ni tak luruh. Jadi lah ni ada tukar kain yang baru yang bernama Ano. Dia guna galah DAP. Sapa. Jadi buahnya jatuh sini. Buah jatuh sini, bila sapa sini, dia jatuh dengan kerengga sekali. Jatuh dengan kerengga, kerengga buah pau ni kena kerengga, kerengga ni mati. Kita harap lepas ni kerengga-kerengga yang ada atas pokok pau ni turun-turun lah. Pindah pokok lain supaya galah hok pas jolok hari tu ni tak jatuh tertipu kerengga. Ini penjelasan daripada singa pas. Tapi ambo pelik juga. Tak kisah singa macam apa pau.